Selamat malam dan salam bertemu di melalui channel YouTube. Baik, malam ini saya nak tunjukkan. Ini sebenarnya speaker di hadapan ini ada jenama JBL sebenarnya dah tercabut. Ini ialah speaker JBL Control 28. Kalau saudara-saudari lihat sebenarnya ini warna putih, cuma saya cat dengan warna hitam saja. Dan speaker JBL konsol yang kecil ini ada two way, dua, ada yang tengah ini satu, yang sini filter. Kalau kita lihat, walaupun speaker ini terlalu kecil, speaker buatan US ini boleh kita letakkan di bahagian dinding, dinding sama ada di surau, di bilik darjah, di dewan dan sebagainya. Dia punya output, dia punya speaker output ini dia boleh 150. Dia punya power ialah 150 watt dan 8 ohm. Saya bawakan ini, dua-dua adalah speaker JBL Control 28, speaker yang sangat berkualiti walaupun lama, bunyinya memang mantap. Ini right dan left. Saudara boleh lihat kalau nampak sini ditulis JBL Control 28. Ini ialah tempat yang kita boleh gantung di dinding. Baik, saya cuba pasang lagu yang menggunakan amplifier kecil rumah saja untuk test speaker JBL 28 control ini. Okay, saya boleh lihat lah kuat speaker tersebut, memang kuat. Boleh dengar. Sangat jelas walaupun kecil. Inilah kelebihan speaker JBL Control 28 yang saiz kecil tetapi mempunyai kuasa watt yang besar, itu 150 watt 8 ohm. Terima kasih dan jumpa lagi.